Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Hamidi yang mempengerusikan jawatan kuasa peringkat tertinggi bagi menangani isu doktor kontrak memberi jaminan pihaknya akan memuktamadkan keputusan yang bersifat tiada yang rugi, tiada yang rasa terpinggir. Bercakap kepada pemberita pada Majlis Santunan Kasih Ramadan Anjuran Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah, KKW di PPR Semara Kuala Lumpur petang tadi, beliau berkata, sebarang keputusan berkaitan isu doktor kontrak akan dibawa dalam pertemuan dengan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Justeru beliau berharap pihak berkenaan memberi peluang kepadanya untuk menyelesaikan isu berbangkit. Sabtu lalu, Jemaah Menteri bersetuju menubuhkan jawatan kuasa peringkat tertinggi bagi menangani isu doktor kontrak yang belum ada penyelesaian tuntas. Perkara itu diumumkan Menteri Kesihatan Dr. Zaliha Mustafa yang menjelaskan jawatan kuasa itu akan menggabungkan beberapa kementerian dan agensi termasuk pembabitan Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Mohd Zuki Ali. Ya, saya telah mengadakan perbincangan dengan Menteri Kesihatan dan saya telah membentuk High Level Committee di mana bukan hanya Kementerian Kesihatan yang akan terlibat tetapi juga Jabatan Perkhidmatan Awam, Suruhanjaya Perkhidmatan Awam tentunya dan beberapa pihak yang harus diadakan perbincangan untuk memutamakan bahawa skema yang baharu mesti diwujudkan. Bagi kita menyantuni doktor-doktor kontrak ini yang pada hemat saya harus dibela. Dan pembelaan ini harus mengikut tata cara dan skema perkhidmatan pihak kerajaan. Dan tentunya ada beberapa cadangan yang telah diperbincangkan untuk meletakkan mereka sebagai doktor-doktor yang bertaraf perkhidmatan tetap. Dan beberapa syarat-syarat skema baru akan diperbincangkan. Jadi saya harap mereka memberi peluang kepada saya yang telah diberi kepercayaan sebagai pengurusi High Level Committee ini untuk menyelesaikannya dengan cara terdekat. Dan insyaAllah tidak ada masalah yang tidak boleh kita perbincang dan selesaikan. Saya tahu masalah ini masalah lama tetapi saya yakin ianya boleh diselesaikan. InsyaAllah saya akan mengadakan perbincangan secara terperinci dan untuk memutamakannya saya pasti bertemu dengan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri untuk perbincangkan keputusan yang mutamat dengan win-win situation bagi tidak ada yang rugi dan tidak ada yang rasa tersingkir atau terpinggir di dalam perkhidmatan yang akan kita adakan ini. Okay.